Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cik Fadil, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Sri Lanka. Saya mengalukan kehadiran tuan-tuan dan puan-puan sebagai sebahagian daripada warga Sekolah Kebangsaan Sri Makmur dengan asbab anak tuan-tuan dan puan-puan bersekolah di sekolah ini. Tahun ini agak berbeza pada kebiasaan. Pada hari pertama, biasanya murid akan memakai baju uniform baru, seluar baru, kasut baru. Tapi tahun ini hari pertama persekolahan, murid-murid duduk di rumah dan belajar ikut arahan guru melalui smartphone dan media yang sedia ada. Apapun, kita kena terus bersyukur di atas kejadian yang berlaku masa kini. Harapan saya, murid-murid boleh terus belajar walaupun dalam keadaan tempoh PKP. Ibu bapa harap dapat bantu pantau kerja sekolah yang guru-guru bagi pada anak tuan-tuan dan puan-puan. Saya mendoakan pandemik COVID-19 ini tamat dengan segera dan anak tuan-puan boleh meneruskan persekolahan dan pembelajaran secara bersemuka seperti biasa. Yakinlah, anak tuan-tuan dan puan-puan adalah anugerah Tuhan yang tidak ternilai. Sekian, terima kasih dan selamat bersekolah.